menyatakan bagaimana dia menjadikan manusia min nafsin wahidah, daripada diri yang satu, iaitulah Nabi Adam alaihi salam. Allah Ta'ala jadikan manusia daripada Nabi Adam alaihi salam, daripada seorang manusia. Adam dijadikan daripada tanah, daripada tanah, hati tanah, dibentuk menjadi jasad, dimasukkan roh. Allah Ta'ala suruh malaikat sujud kepada Adam untuk merangi dan memuliakan makhluk yang dijadikan oleh Allah. Itulah kemuliaan yang diberi oleh Allah kepada manusia, dijadikan daripada Adam, daripada tanah. Wa khalaqa minha zawjaha, dan dia menjadikan daripadanya, daripada Adam itu akan pasangannya, isterinya Hawa. Hawa dijadikan daripada Nabi Adam alaihi salam, daripada tulang rusuk sebelah kiri. Setengah ulama mengatakan sebelah atas. Ketika Adam tidur, Allah Ta'ala jadikan sebahagian tulang rusuk Nabi Adam, dijadikan Hawa, seorang perempuan. Sebaik saja Adam bangun daripada tidurnya, Adam melihat Hawa, Hawa melihat Adam, dan Allah Ta'ala jadikan tali menarik, cenderung menyendrung, dan kasih mengasihi di antara satu sama lain. Allah Ta'ala jadikan selepas itu hubungan kasih sayang di antara Adam dan Hawa, dijadikan oleh Allah secara tabii. Wa khalaqa minha zawjaha, dan dijadikan daripadanya akan pasangannya. Allah Ta'ala jadikan daripada lelaki akan pasangannya. Daripada Adam ada pasangannya. Begitulah manusia lelaki yang dilahirkan daripada zuriat Adam ada pasangannya. Perempuan yang dijadikan ada pasangannya. Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Dan Allah juga yang membiarkan dari keduanya, dari Adam dan Hawa, zuriat keturunan lelaki dan perempuan yang ramai, sehingga menjadi berbangsa-bangsa, bermacam-macam warna-warna kulit, bertutur dengan berbagai-bagai bahasa. Inilah kenyataan Al-Quranul Karim. Adapun kenyataan yang dikeluarkan oleh ahli-ahli falsafah seperti Darwin dan mereka yang sependapat dengannya, itu adalah bohong. Bukan sahaja bercanggah dengan Quran, bohong, pelawak, jahil dan bebal, bodoh. Mengatakan manusia dijadikan daripada makhluk secara evolusi, berangsur-angsur, kemudian menjadi ke monyet, lepas tu dari masa ke masa baru jadi manusia. Dah ke yang ada daripada apa pula? Ke yang ada ni daripada apa pula? Monyet yang ada ni daripada apa pula? Gajah daripada apa pula? Ini bodoh. Dan ahli-ahli sains di zaman mutakhir telah membuat kajian. Di zaman moden, setelah berlakunya penemuan DNA, setiap orang manusia ada DNA, satu bahan yang halus yang terdapat di dalam kejadian manusia, sehingga boleh mengesan manusia dari mana keturunannya, dari mana berlakunya jinayah. Hari ini orang menggunakan DNA, satu kajian sains. Melalui kajian DNA yang dibuat oleh seorang saintis dengan menggunakan pakar-pakar pasukannya, mengambil DNA daripada seluruh manusia yang ada di dunia, bangsa manusia yang ada di dunia, berjalan daripada Amerika, Eropah sehingga Asia Tengah, dengan menggunakan kapal dimasukkan celah pipinya, diambil DNA-nya, dia buat kajian di mana manusia berbeza DNA di antara satu sama lain. Dan di antara unsur yang banyak dalam DNA itu ada persamaan. Setelah dibuat kajian beberapa tahun lamanya, sampai ke Afrika, sampai ke Madagaskar, berjumpa dengan seorang yang ada dalam dirinya unsur yang banyak daripada berbagai-bagai jenis,
kemudian dicari, akhirnya berjumpa dengan hulu Sungai Nil. Di Afrika ada satu kabilah Afrika yang ada dalam dirinya DNA yang ada pada banyak puak-puak yang lain, bangsa yang lain yang ada di dunia ini. Dan dikaji bahasanya pula, didapati pertuturannya banyak huruf, kebanyakan huruf-huruf yang digunakan oleh bangsa-bangsa yang ada di dunia ada pada puak itu, yang dianggap oleh ahli sains ini merupakan saki baki kejadian manusia yang ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, ahli-ahli sains mengkaji kitab Quran, Injil dan Taurat, dan akhirnya mereka menafikan teori Darwin. Teori Darwin adalah salah, tak betul baru berjumpa hari ini. Maka nyata manusia daripada Adam sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah di dalam Al-Quran Karim. Ini penemuan sains yang paling baru. Maka teori Darwin hendaklah ditolak, tapi dah berapa jatuh orang duduk baca dalam buku sekolah, termasuk sekolah di negeri kita pun belajar juga. Dan orang putih suruh belajar, maka jadi sesat mereka yang tak mengaji agama sikit habuk. Buku ini diedar di sekolah-sekolah dan masih dibaca oleh anak-anak kita dengan gambar-gambar dan rupa-rupa manusia monyet. Bulu banyak, berubah-berubah, lepas tu baru jadi manusia. Masih lagi dibaca. Sepatutnya buku ini adalah ditarik balik, tetapi tak mahu mengaku salah. Senyap-senyap je. Buat senyap-senyap, malu, takut malu. Tak betul. Yang betul ialah Al-Quranul Karim. Hari ini terdapat penemuan baru. Bahawa manusia adalah daripada Adam alaihissalam, sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah. Daripada Adam, Allah Ta'ala jadikan manusia yang ramai. Berpindah ganda. Selepas Tufan Nuh alaihissalam, lahir daripada zuriat Nuh, berbagai-bagai bangsa yang tersebar di seluruh pelosok dunia, yang bertutur dengan berbagai-bagai bahasa. Wa min ayati khalqus samawati wal ardh wa ikhtilafu alsanatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatan lil alamin. Mengikut satu riwayat lil alamin, boleh dibaca dengan dua qiraat. Sesungguhnya di antara ayat tanda kekuasaan Allah ialah menjadikan langit dan bumi dan menjadikan kamu berbagai-bagai bahasa dan warna kulit. Kamu bertutur dengan berbagai-bagai bahasa dan warna kulit. Inna fi dhalika laayatil lil alamin. Sesungguhnya pada yang demikian itu menjadi ayat-ayat kepada orang-orang yang tahu. Kalau dibaca lil alamin, dibacakan lil alamin, bagi seluruh alam. Menjadi ayat dan tanda-tanda bagi seluruh alam, ataupun bagi orang yang tahu. Kejadian manusia adalah tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh jadi daripada Adam alaihi salam? Lepas tu macam-macam warna kulit pula, macam-macam rupa pula. Bertutur dengan berbagai-bagai bahasa pula. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ada bangsa yang telah lenyap, yang telah hilang bangsanya. Bangsa Sam. Yang berkumpulan Sam bin Nuh alaihi salam. Tak ada bangsa Sam, satu bangsa ramai dulu hilang. Macam-macam bangsa lagi. Ada umat yang ditamatkan ajalnya oleh Allah, dan ada yang diteruskan ajalnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang Melayu kata takkan Melayu hilang di dunia pelawak. Semuanya bergantung kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala.